Hidup penuh kesusahan, segala urusan kehidupan tidak teratur. Itu yang dialami Raja Muhammad Zulkifli Raja Said, tetamu Malaysia hari ini yang pernah terjebak dengan najis dadah 12 tahun lalu. Setelah sembuh daripada ketagihan dadah menerusi agensi anti dadah kebangsaan ADK, bapa kepada dua orang anak ini dilantik sebagai pengerusi kepada beberapa badan NGO yang mengendalikan kursus-kursus motivasi. Tetamu MHI yang seterusnya, Datuk Azrinil Haji Nawawi atau lebih dikenali sebagai Pak Nil. 4 November lalu, Pak Nil menerima pentauliahan sebagai champion AADK daripada Ketua Pengarah AADK, Datuk Seri Zulkifli Abdullah. Menerusi Yayasan Pesona yang ditubuhkannya, Pak Nil kini mendekati anak-anak muda dan turut menyampaikan sumbangan peribadi. Bukan itu sahaja, program hashtag Ada Azrinil Di Hati Kamu yang dimuatnai di media sosial Pak Nil sendiri kini menyentuh hati dan perasaan pelbagai pihak. Terus menghayati perkongsian daripada Raja Muhammad Zulkifli dan Datuk Azrinil Nawawi bersama hos MHI di studio.